Yes, he joined to us and he started yesterday training with us. I must be honest about that, and I hope he will be joined to our team. As a coach, how do you see Lidon as your new player? I'm here 1 month with my team, and in my team have the almost half team is new players. I'm new coach, maybe a little bit different, demands than before. We must understand each other, and what I saw to my team miss some offensive midfielder who can create more dangers to opponent goal, to create more chances, to give some final passes to my strikers, to wings, and also can be dangerous and score some goals. I think he can improve that position, and Lidon can improve my team in that kind of elements, what I want. Okay, Coach, can you share a little bit about the your pre-season in Bangkok? What is the maybe progress right now, Coach? Okay, we still maybe is not on the level what I want because we a little bit work harder last 2 3 weeks, and now we have the more refreshment because our preseason here is preparation to good fitness preparation, of course tactical preparation. In defending we looks a little bit better than in offensive because we didn't score, but when we created chances and missed that chances, that means this is we have the some play, some good attacking, but still maybe efficiency is not so good what I want, but I hope we will and we can improve some of that. Or Well, well, well. Kerjaya Mak Don memang menarik. Bermula pada 2011 di Republic Czech sebelum dia berhijrah ke Turki pada tahun 2013. Selepas tahun, kerjaya Mak Don di Malaysia bermula dengan penampilan di Kedah terlebih dahulu. Ini disusuli perpindahan ke Melaka United dan JDT sebelum beberapa penampilan di luar negara seperti Australia, India dan Thailand. Mak Don kembali beraksi di Liga M. back. Exciting, exciting, exciting Exciting. sangat. Masih banyak persoalan yang sedang bermain di minda kan? Don't worry, Ya. sebab kita ada Syafali kalau bukan. Ta-da! Ta-da-da-da, ta-da! Zulhami Zainal Azam berpakaian pink hari ini. Yes. Kasut tak pink? Kasut tak sempat. Ni bukan sepinjam ni. Tak apa, still kacak berjaya. Okay, so Zul is Berjaya. back by popular demand Yes. sebab berbilion-bilion peminat nak tengok Zul bercerita tentang Liridon ni. Ramai juga yang tanya Zul. Liridon ni, dia ke TFC, dia on loan ke, permanent ke, status ni macam mana Zul? Okey, ini memang persoalan yang sangat di salah favorite lah di Ha. kalangan peminat Semua bola tanya. sepak tanah air. Sebab kalau kita tengok perjalanan Lidon selepas berhijrah ataupun keluar daripada Liga Malaysia daripada Melaka United, beliau dilonkan dipinjamkan dari JDT ke beberapa negara beberapa kelab seperti di Australia kita katakan tadi di Newcastle Jets dan di kelab Liga Super India ISL Odisha dan juga Konkan United. Dan apa yang boleh sahkan, dia ke Terengganu juga secara pinjaman dengan kontrak setahun. Yang mana kita rasa dia akan menghabiskan kontraknya sehingga penghujung tahun ini iaitu Disember 2023. Itu yang pengesahan yang saya terima daripada pihak pengurusan Terengganu FC di mana Lidon juga akan memakai jersey nombor 80. Official eh? Official 80. 80. Kenapa Nombor 80 sama. tu? Dia sebenarnya dia favorite number dia lah 8. Tapi sebab 8 dah ada yang memakainya di Terengganu FC, jadi saya rasa sebab tu 80. Ditambah je lah Di kosong belakang 8 tu. tahun. So, Sama itu je. sama je lah. Kadang-kadang ada player yang memilih favorite dia 7. Dia guna nombor 77, 70. Jadi itu keputusan dia memakai 80. Tapi semua mesti nak tahu juga apa sebenarnya impak yang ada pada Liridon ni yang membuatkan Tomislav mahu menagih khidmatnya dalam musim baru ni. Okey. Kalau kita tahu Liridon ni seorang pemain yang memiliki kepakaran dan juga kemahiran tinggi ya, skill individu yang tinggi. Tetapi apa yang dikongsi oleh Tomislav dalam temubual sebentar tadi, beliau memerlukan seorang pemain tengah yang mampu membantu pasukan menyerang terutamanya ketika ini mungkin berdasarkan pemerhatian Tomislav sendiri dalam aksi beberapa siri pramusim, perkara itu tidak dapat dilakukan. Jadi perpindahan saya katakan agak mengejut ini berlaku
dan mungkin atas kekosongan Lidon City yang tidak mempunyai mana-mana kelab. Sebab itu, Tomislav menagih ataupun memerlukan khidmat Lidon. Dan juga saya suka untuk berkongsi statistik Lidon sebenarnya. Semua tahu dia cukup cemerlang bersama Kedah, membantu pasukan ini layak ke menjuari Liga Premier dan memastikan pasukan Kedah zaman yang gemilang pada ketika itu. Dan beliau ketika itu dia punya prime lah untuk Lidon di Liga Malaysia ini. Tetapi prestasi dia sedikit merosot dan menurun selepas berhijrah dari Kedah. Cuma pada ketika perhijrahannya ke Odisha, iaitu kelab India, prestasinya agak baik dengan 16 penampilan. Lidon juga pada ketika itu diiktiraf sebagai pakar gelecek ataupun pakar dribble lah untuk pasukan Odisha, dengan statistik 91.67% berjaya melepasi pihak lawan. Wow. Daripada 12 dribbles yang dilakukan, Lidon telah berjaya melakukan 10. 10 daripada 12 itu melepasi pihak lawan. Jadi sebab itu dia diiktiraf sebagai pakar gelecek di Liga India. Cuma selepas dribble itu... Dribble specialist. Dia. Dribble specialist. Tapi selepas itu kembali menurun. Dan itu yang menjadi antara faktor lah. Impak yang boleh dibawakan Lidon dalam Liga Malaysia. Masih ada peluang lagi kerana pemain ini belum tua, belum mencapai usia 30 tahun, jadi ada peluang untuk dia kembali mengembalikan zaman prime dia. Okey, kita tahu di mana specialty Lidon ini, contohnya macam dribbling kan, tetapi disebabkan sometimes dia up and down prestasi dia. Adakah ini boleh merisaukan peminat TFC, Zul? Betul, memang agak merisaukan sebab dia tidak sama seperti ketika bersama Kedah. Yes. Tetapi apabila beliau boleh melakukan seperti saya katakan di Liga India itu, tak mustahil kalau kena dengan tempat dan pasukan boleh dilakukan. Apatah lagi ketika ini pasukan Terengganu belum mempunyai kombinasi yang mantap di bahagian tengah. Hanya mempunyai Habib Harun dan juga seorang pemain daripada Croatia, di Damashgo Pusik tak silap saya. Jadi kombinasi ini belum menyelahkan keampuhan di bahagian tengah berbanding beberapa musim terdahulu. Apatah lagi Lidon datang ke Terengganu boleh dikatakan tepat pada masanya kerana kita tahu Terengganu kehilangan Manel Ott yang berhijrah ke Kedah pada musim ini. Jadi saya rasa atas faktor itu kombinasi ini mahu dibentuk oleh Tomislav antara Lidon, Habib dan juga Pusic untuk memastikan pasukan Terengganu kekal ampuh di bahagian tengah seperti beberapa musim dahulu. Jadi saya rasa Lidon mampu melakukannya. Tapi selain Lidon ni ada ke orang kata player-player baru yang mungkin TFC akan bawakan masuk pula? Okey, saya rasa sebenarnya dah lengkap untuk pasukan Terengganu. Cuma sebelum ini ada kabar angin Terengganu cuba mengintai dua pemain tempatan, iaitu Arif Shakirin, pemain daripada Kuala Lumpur City FC, dan juga Zafri Yahya, dua pemain daripada Terengganu. Ada rundingan dilakukan untuk mendapatkan dua pemain ini. Tetapi apa yang saya boleh katakan, sebelum jendela perpindahan pertama Liga Malaysia berakhir pada sekitar 24 Februari nanti, saya rasa dua pemain ini tidak akan pergi ke Terengganu. Jadi sekaligus Terengganu saya rasa lengkap dengan semua pemain termasuk pemain tempatan dan juga pemain import. Sebenarnya Lidon bukan pemain import, dia akan mengisi kuota pemain tempatan atas status naturalisasi. So kira macam pemain-pemain yang ada pada Terengganu sekarang ni is almost final lah. Yep, saya boleh katakan 99% final. Complete, 100%. Sebenarnya ada ruang lagi sebab ada lagi jendela pemindahan. Kita tak tahu perancangan, tetapi berdasarkan perkongsian daripada Tomislav, dia hanya memerlukan seorang pemain di bahagian tengah. Itu yang dah sudah diisi oleh Lidon. Jadi saya rasa Terengganu 100% complete. Okey, alright. Okay, okay, okay. So Sin Zul kata yang dia melengkapkanlah bahagian tengah. Posisi mana yang dia paling boleh shine sebenarnya kalau dengan Terengganu ni, Zul? Tengah menyerang. Attacking midfield. Yep. Sebab kita dapat tengok ada ketika dia diuji untuk bermain sebagai defensive midfielder, okay, tetapi tidak menjadi. Itu dapat kita dapat lihat ketika di skuad Harimau Malaya, hingga pemain ini tidak dapat panggilan skuad negara ketika kempen kelayakan Piala Asia, dan juga beliau terlepas saingan Piala AFF. Jadi posisi yang sesuai untuk Lidon adalah attacking midfielder atau pemain tengah menyerang, kerana beliau mempunyai visi yang jelas untuk membantu pemain
penyerang mendapatkan jaringan dan beliau juga mempunyai kemahiran untuk melakukan jaringan sama ada menerusi sepakan percuma ataupun menerusi kemahiran sendirilah gerakan individu yang pernah dilakukannya bersama Kedah Darul Aman FC sebelum ini. Semua kepada assist pada orang yang buat jaringan lah Liridon ni. Betul. Kalau kita kenal Liridon, bila beliau menjaringkan gol, beliau akan buat macam ni. Maksudnya, perlukan assist call dia. Okey, ya faham. Tapi kita nak tahu juga sebab yalah, Liga M pun dah nak bermula dengan orang semua sibuk dengan pre-season kan. Macam mana pula TFC sekarang ni? Yalah, first lawan JDT nanti. Terus JDT. Terus JDT. Piala Sultan Haji Ahmad Shah. Persediaannya saya boleh katakan agak baik antara pasukan yang melakukan persediaan yang rapi dari segi latihan di tanah air dan juga luar negara. Sebelum ini kita tahu dia telah melakukan tour di Kuala Lumpur mengharungi beberapa perlawanan seperti bertemu KL City senior dan juga baru ketiga. Dan terbaru ketika ini pasukan Terengganu berada di Bangkok, Thailand mengharungi 4 perlawanan di sana dan setakat ini telah mengharungi 2 perlawanan menang 2-0 dengan Bangkok FC tak silap saya. Ketika itu apa yang dikongsi oleh Tomislav, perlawanan yang cukup tough, perlawanan yang cukup agresif ditampilkan oleh pihak lawan tetapi pasukannya berjaya menangani perkara itu dan telah melakukan dan telah menang 2-0 tetapi beliau agak sedikit rasa macam tak puas hati sangat kerana dalam perlawanan itu dia kongsi kepada saya banyak terlepas peluang jaringan dan perlawanan kedua bertemu kelab Division 2 di Liga Thailand seri satu sama cuma dia tidak belum enggan dia tak nak dedahkanlah nama tim tu dan perlawanan ketiga sedang berlangsung ketika ini bertemu kelab Denmark. Tengah berlangsung. Tengah berlangsung. Okay. Saya lupa nama tim tu. Kira tapi ini paling tim paling tough ke macam mana Zul? Betul. Daripada 4 perlawanan ini, ini pasukan yang paling tough iaitu Odense Ball Club FC dari Denmark sedang berlangsung ketika ini dan Liridon berada di senarai bangku simpanan. Secara rasminya yang saya pasti dia akan buat debut untuk Terengganu FC. Pemain-pemain yang beraksi dalam first 11 saya boleh kongsikan mungkin di sini Rahadi Azli, Sardov Kulmatov, Syarul Nizam, Safwan Mazlan, Azam Azmi, Alif Zakaria, Habib Harun, Pusit Solinode, Nif Sharif, Alisa Kraison. Keputusan perlawanan masih terikat 0-0. Jadi mungkin next game lah. Debut Liridon mungkin selepas ini. Selepas ini. Sebab dia dalam dekat bench. Jadi saya rasa dia ada peluang untuk diturunkan. Dan asyik terakhir, Terengganu akan bertemu Polis FC, tak silap saya. Jadi persiapan yang cukup rapi Terengganu FC selaku NAB juara Liga Super dan juga Piala FA. Jadi saya rasa Terengganu FC berada di momentum terbaik. Cuma ketika ini semua tahu perlu diberi masa kerana Terengganu FC adalah pasukan yang diberi nafas baru menerusi barisan kejuratian dan juga pemain-pemainnya. Di bawah kendalian baru dengan pemain-pemain yang baru. Tapi apa yang penting, kalau korang nak tahu betul ke tak dia off the bench pada malam ni sama ada dia perform ataupun tak, Liridon ni macam mana malam ni? Follow Twitter dia. Yes, Twitter Zul confirm ada. Yes. Mesti ada, betul tak? Kita akan update. Kita akan update sebab dan sumber-sumbernya pasti 99% betul. Betul. Always on point. Okay, thank you so much Zul. Sama-sama Fariha. Atas update-update yang menarik untuk hari ini. Okay. Thank you Zul. Rambut cantik hari ini. Bila bawah macam tu. Pandai make up artist buat. Thank you Zul. Okay Dayang. Alright, mungkinkah aksi pertama Liridon bersama TFC di perlawanan sumbangsih Piala Sultan Haji Ahmad Shah? Esok akan membawakan siaran langsung menerusi dua saluran iaitu Astro Arena 801 dan salah satu daripada channel baru khas untuk Liga Malaysia, Astro Arena Bola 803. Untuk lebih maklumat mengenai dua saluran baru Liga Malaysia ini, bolehlah layan laman sesawangastro.com.my untuk butiran lanjut.